Terima kasih kepada customer kita yang order block extended weight 100 Espada. Weight 100 Espada block extended beserta dengan gasket top di sini. Okey, terima kasih kepada anda dan untuk pengetahuan tuan-tuan rupuan, kita juga ada saiz 5354 dan juga 56 untuk brand Espada. Yang Fire Dream with 100 samalah seperti high power, okey, kelas 1 dan lain-lain lah. Okey. Hai tuan-tuan rupuan, hari ni kami nak bawakan satu merchandise terbaru daripada YouTube channel Wan Rizwan. Rice and Biasa. Tuan-tuan dan perempuan, kepada yang berminat boleh terus kontak kami, okey, dan support daripada tuan-tuan perempuan akan menyebabkan kami lebih bersemangat untuk membuat video baru kami setiap hari selepas ini. Okey, tuan-tuan dan perempuan, stay tune dengan YouTube channel kami untuk lebih banyak giveaway. Jom kita tengok video kita hari ini. Terima kasih kepada customer kita yang order block extended weight 100 Espada. Weight 100 Espada block extended beserta dengan gasket top di sini. Okey, terima kasih kepada anda dan untuk pengetahuan tuan-tuan rupuan, kita juga ada saiz 5354 dan juga 56 untuk brand Espada. Yang Fire Dream with 100 samalah seperti high power, okey, kelas 1 dan lain-lain lah. Okey. So saiz-saiz macam ni adalah saiz-saiz standard lah. Okey, yang kita perlu ada lah. Okey, dan kita ada dekat sini sama juga weight 100, cuma ini adalah yang bersaiz 54mm racing block lah. Okey, racing block. So kita boleh tengok kita dapat sekali dengan gasket top untuk customer ni. Okey, terima kasih kerana order sekali dengan gasket top. Boleh pilih sama ada nak block saja ataupun nak sekali dengan gasket top .